Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zukni dalam Ringkas 10 pagi. Golongan ulama diminta berani membuat teguran kepada kerajaan demi mengangkat martabat umat dan negara. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, kerajaan sedia mendengar sebarang teguran ikhlas. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucap utama Muzakarah Ulama Umara di Shah Alam. Met Malaysia semalam mengeluarkan status cuaca panas tahap 1, iaitu berjaga-jaga bagi 4 kawasan di Semenanjung dan 1 di Sarawak. Menurut data kemas kini, cuaca panas dan yang dimuat naik di Facebook rasmi jabatan itu, 4 kawasan di Semenanjung melibatkan Pasir Mas dan Kuala Krai di Kelantan serta Raub dan Bentong di Pahang, sementara di Sarawak membabitkan Selangau. Indeks Kebebasan Media Dunia 2023 menyaksikan kedudukan Malaysia kini di tangga ke-73 daripada 180 negara. Ia melonjak 40 kedudukan berbanding tahun sebelumnya. Laporan itu dikeluarkan Reporters Without Borders, RSF, sebuah badan bukan kerajaan berkenaan kebebasan media berpangkalan di Paris. RSF menggambarkan Malaysia sebagai antara negara yang menunjukkan peningkatan prestasi paling ketara dan konsisten dalam tempoh 3 tahun berturut-turut hingga 2023. Sebanyak 30,648 notis kesalahan merokok di premis makanan dengan nilai kompaun RM7.6 juta telah dikeluarkan sepanjang tahun lalu. Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Awam, Datuk Dr. Nurhayati Rusli, menedahkan 5 negeri merekodkan pengeluaran notis tertinggi. Selangor dengan 6,414 notis diikuti Johor 3,095, Pahang 2,935, Perak 2,808 dan Pulau Pinang 2,725. Bagi tempoh 4 bulan pertama pada tahun ini, sejumlah 14,872 notis kesalahan merokok telah dikeluarkan. Khidmat Datuk Lim Tiong Kim sebagai ketua jurulatih Perak FC tidak lagi digunakan susulan prestasi semasa pasukan dalam Liga Super yang kurang memuaskan. Demikian dimaklumkan Ketua Pegawai Eksekutif Perak FC, Bobby Farid Shamsuddin. Perak FC di bawah kendalian Datuk Lim hanya mencatat 2 kemenangan, 3 seri dan 7 kekalahan menyaksikan skuad berkenaan berada di kedudukan ke-11 Liga. Sekian berita yang disunting oleh Ashriq Fahmi Ahmad dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.